seni dan kaedah berfikir secara logik. So, macam ni lah, nampak sikit. Okay, so bila kita kata logik, logik tu berfikiran lah kan. Logik dah sikit, fikir logik dah sikit kan. Biasa kita dengar ayat tu kan. Maksudnya kalau kita sebut logik tu, dia berkait dengan pemikiran, fikiran kita. Macam mana kita berfikir secara logik. Penting ke berfikir secara logik ni? Penting sebabnya dia menyumbang kepada insan seimbang lah, insan sejahtera yang kita kupas topik topik satu dan topik dua. Okay, so output kita untuk hari ni, kita nak tahu apa peranan, kedudukan dan hubungan ilmu logik dengan ilmu, dengan ilmu falsafah serta pelbagai kesalahan dalam berfikir dan penghujahan atau falasi. Maksudnya logik ni, ilmu logik ni, kita dah fikir, kita dah cakapkan logik lah sikit, kan fikir kan, semua tu ada pembincangan dalam ilmu falsafah. Kita nak tengok apa peranannya tu, apa kedudukan dia dan apa lawan kepada logik adalah falasi. Okay, so falasi ni maksudnya bukan kita kata tak logik, tapi tak apa ni, dia bersalahan lah dengan logik tadi. Okay, yang kedua, menghuraikan perkembangan, kegunaan dan perbezaan dua pendekatan utama dalam logik. So dalam logik ni, dalam perbincangan logik ni, dia ada peraturan dia, ada struktur yang kita akan bincangkan nanti. Okay. Yang ketiga, menganalisis metodologi penghasilan dan penjanaan ilmu-ilmu baru. Berdasarkan logik ni, dia akan banyak timbulnya ilmu-ilmu baru dengan penggunaan pemikiran secara logik ni. Okay. So ni detail, prinsip logik, okay. Dalam logik ni ada penghujahan. Okay, so penghujahan, premis, kesimpulan. Okay, maksudnya bila kita kata kita berfikir secara logik, mesti ada bukti. Buktinya adalah kata-kata kita. Kita bercakap kan, kita mengeluarkan hujah kita, penghujahan. Ayat kita, statement kita. So penghujahan tu, struktur ayat tu, dia boleh membuktikan bahawa sesuatu tu logik ataupun tidak. Logik ataupun falasi. Okay. So kita ada kaedah-kaedah dalam logik, didaksi, induksi, abduksi, heuristik. Nah, dan lawan kepada logik adalah falasi ni lah. Okay, falasi pula terbagi kepada dua, iaitu formal dan tidak formal. Okay, so kita akan pergi detail satu-satu. So logik, logik ni seperti saya maklum tadi lah, dia berkaitan dengan pemikiran. Semua orang berfikir. Manusia, makhluk Tuhan gunakan dengan otak. So otak, semua makhluk ada otak. Tapi yang membezakan manusia dengan makhluk lain adalah otak manusia mempunyai akal, kan, boleh berfikir. So dengan berfikir tu semua orang boleh berfikir, dan setiap orang mempunyai cara berfikir yang berbeza. Secara contohlah kan, kalau bidang psikologi tu ada dibuat kajian, kalau cara pemikiran orang lelaki dia jenis forward, straight forward kan, dia berfikir jauh ke depan. Apa yang akan berlaku, apa yang akan berlaku nanti, apa kalau buat macam ni apa yang akan berlaku. Tapi berbeza dengan wanita, wanita dia tak, dia jaranglah berfikir forward, tapi dia berfikir wide, meluas. Kan dia akan tengok sekeliling, kalau buat macam ni apa ada tak benda-benda sampingan, macam itulah. Maksudnya itu cara berfikir lelaki dan perempuan. Tapi dalam perbezaan tersebut pun ada lagi pelbagai cara-cara berfikir yang lebih subjektif lah. Okay, so dalam konsep falsafah ni terdapat kaedah-kaedah berfikir. So bagaimana sebenarnya kaedah berfikir yang dianjurkan dalam ilmu falsafah? Kan kita kata kaedah berfikir yang dianjurkan adalah dengan berfikir secara logik. Tapi macam mana nak berfikir secara logik tu? Okay. Dalam ilmu falsafah juga kita bincangkan tentang cara berfikir, kaedah berfikir. Kadang-kadang kita dengar kan orang selalu cakap overthinking, terlebih berfikir. Benda kecil pun nak besar-besarkan. Maksudnya ada had dalam berfikir. Okay, dalam ilmu falsafah, cara atau kaedah berfikir dikaitkan dengan logik. Okay, so apa yang maksud logik? Berkaitan dengan cara berfikir menurut falsafah. Okay. So ini logik tadilah. Okay, logik kita buktikan dengan penghujahan, argument. Kita nak tahu seseorang tu berfikir secara logik. Kalau kita kata saya berfikir secara logik, kan, fikiran kita je yang tahu. Tapi buktinya apa? Melalui penghujahan lah, argument yang kita keluarkan, kata-kata kita. Okay, so logik ni ada empat lah kaedahnya. Didaksi, induksi, abduksi dan heuristik. Okay, dan lawan kepada logik adalah falasi. Falasi pula terbagi kepada dua, falasi formal dan falasi tidak formal. Okay, kita pergi detail satu-satu.
Logik tu apa? Logik tu adalah satu kajian mengenai penghujahan. Penghujahan yang terdiri daripada premis dan kesimpulan. Kita kata argument kan, hujah. Argument tu mesti terdiri daripada kata-kata, ayat. Ada statement, ada argument. Okay, so argument tu terdiri daripada premis dan kesimpulan. Apa benda premis, apa benda kesimpulan ni, kita akan tengok contoh nanti. Lagi faham lah. Okay, so kita kata ada dua, terdiri daripada dua bahagian. Yang pertama dipanggil premis. Okay, premis ni akan menyokong kepada kesimpulan. Yang kedua kita panggil kesimpulan lah. Ada dua struktur. Okay. Logik adalah kajian mengenai kaitan antara premis dan kesimpulan. Sama ada kesimpulan itu dibuat secara betul atau sah daripada premis-premis yang dikemukakan. Okay. So premis dengan kesimpulan, premis tu mestilah benda yang benar, yang betul, yang sah. Kesimpulan pula kita yang buat, sama ada sah ataupun sebaliknya, kita yang manusia lah yang dengan pemikirannya yang akan tentukan. Okay, so logik ni kajian mengenai penghujahan. So seperti yang saya kata tadi lah, penghujahan tu ada dua struktur, lah. Yang pertama premis, yang kedua kesimpulan. Okay, kita tengok yang pertama kaedah didaksi. Contoh, kita kata logik tu terdiri pada premis dan kesimpulan kan. Okay, didaksi ni, kaedah didaksi ni contohnya semua manusia mempunyai jantung. Ahmad adalah seorang manusia, maka Ahmad mempunyai jantung. Kita tengok dulu contoh. Ini contoh didaksi. Contoh didaksi pula, 90% pelajar universiti tidak mahir berbahasa Inggeris. Ini tak ada premis satu. Premis dua, Ali pelajar universiti. Okay, so kesimpulan yang boleh dibuat adalah Ali berkemungkinan tidak mahir berbahasa Inggeris. Samalah dengan contoh lagi ketiga ni. Okay, kita tengok kat sini. Apa perbezaan didaksi dengan indaksi ni berdasarkan contoh-contoh ni? Okay, yang pertama didaksi, yang kedua indaksi. Kita tengok didaksi dulu ataupun didaktif. Okay, so didaktif ni terdapat premis-premis dan kesimpulan yang terhasil daripada premis tersebut. Okay, ada premis, ada dua premis. Kita tengok tadi contoh ada dua premis kan. Premis satu, premis dua. Dan premis satu dan premis dua ni menghasilkan kesimpulan. Okay, so dalam logik didaktif ni yang sah, yang betul adalah salah satu sifatnya ialah jika premis-premis yang benar, maka kesimpulan yang ditasih adalah benar. Maksudnya kalau premis tu betul, kesimpulan pun mesti betul. Itu adalah didaktif. Okey, terdapat sekurang-kurangnya dua atau lebih premis dari mana kesimpulan yang ditarik. Mungkin premis ni terdiri daripada dua ataupun tiga. Itu adalah didaktif, didaksi. Okey, premis pertama biasanya wujud satu kenyataan yang umum. Premis kedua biasanya khusus lah. Okey. So secara kalau didaktif ni kita ada premis, kita ada kesimpulan. Premis kena benar, kesimpulan pun kena benar. Kena sah, kena betul. Kita tengok contoh. Kita tengok kalau tadi kita kata didaktif, dia mungkin ada dua ataupun tiga premis. Okay, ini ada dua premis. Premis pertama, semua manusia mempunyai jantung. Premis kedua, Ahmad adalah seorang manusia. So kesimpulan yang boleh dibuat berdasarkan premis ni adalah Ahmad mempunyai jantung. Okay, kita kata tadi perbezaan didaktif ni, premis pertama dia umum. Semua manusia ni ada jantung. Saya ada jantung, Aiman ada jantung, Lim ada jantung, siapa lagi. Semua manusia ada jantung. Itu kenyataan pertama, premis pertama lah kita kata. Okay, premis kedua dia khusus. Ahmad adalah seorang manusia. So kesimpulan yang boleh dibuat adalah Ahmad mempunyai jantung. Sebabnya Ahmad seorang manusia. Okay, itu contoh. Ni keterangan tadilah. Okay. Contoh lain adalah semua manusia akan mati. Okay, itu adalah premis pertama. Itu secara umum lah. Okay, premis kedua adalah Ali adalah seorang manusia. Khusus, premis yang khusus, ayat yang khusus. Okay, so kesimpulan Ali akan mati. Okay, kalau kita tengok statement ni betul kan? Semua manusia akan mati. Ya, betul lah. Ali adalah seorang manusia. Ali adalah biasanya nama kepada seorang manusia lah. Dan kesimpulannya Ali akan mati. Memang kesimpulannya benar lah. Sama lah contoh ni. Kalau kita tengok betul lah contoh ni. Sah. Okay. Okay. Apa beza dengan logik induktif ni? Induktif ni kaedah yang kedua. Logik induktif tidak memerlukan dua premis. Biasanya dia ada satu premis. Tapi kadang-kadang boleh juga datang dengan dua ataupun lebih premis. Tapi biasanya kita akan jumpa satu premis lah. Itu induktif.
Okay. Dan logik induktif ni dia tak mempunyai kriteria atau sifat yang sama dengan deduktif tadilah. Dia berbeza. Okay. Induktif ni premisnya tu benar. Biasanya benarlah premis, tapi kesimpulannya tu tak semestinya benar. Mungkin salah, mungkin tidak sah ataupun mungkin tak benarlah. Okay. Contoh, kita tengok kan. Contoh pertama, burung gagak. Kita lihat ada satu, kemudian dua dan ada tiga burung gagak berbulu hitam dan seterusnya. Maksudnya kita manusia lah kan. Katalah, Camellia lah kan. Camellia, dia dalam hidup dia biasa jumpa burung gagak semua warna hitam. So, Camellia daripada premis tadi kan, daripada statement dia tadi, berdasarkan pemerhatian dia dalam hidup dia biasa dia selalu nampak burung gagak berwarna hitam, maka kesimpulan yang Camellia keluarkan, semua gagak berbulu hitam. Ha, kan? Agak-agak betul ke? Premis bahawa gagak yang pernah dilihat adalah hitam, tapi kesimpulan semua gagak adalah hitam tidak semestinya benar. Walaupun premis benar. Ha, mungkin benar semua yang gagak yang Camellia pernah lihat adalah berbulu hitam benar, tapi kesimpulan yang dibuat semua gagak berbulu hitam tidak semestinya benar. Mungkin juga gagak ada warna kelabu, berwarna warna apa maksudnya tak semestinya ada warna hitam lah kan. Mungkin itu adalah contoh. Yang kedua adalah angsa putih. Okay. Kalau di Eropah dikatakan semua angsa berwarna putih. Itu premis pertama. Katalah Chan. Chan kan dikata, okay, saya dah pernah pergi Eropah dan di Eropah semua angsa berwarna putih. Okay. Itu premis. Kesimpulan yang Chan buat adalah tapi bila diteroka, so Chan membuat kesimpulan bahawa semua angsa di dunia ni berwarna putih. Okay, tapi bila Chan teroka kat benua Australia, ada juga angsa yang berwarna hitam. Okay, so maksudnya kesimpulan yang dibuat oleh Chan tadi salah lah. Okay, itu adalah induktif. Okay, yang ketiga, musim hujan. Sekarang ni kalau kat Johor ni, awak semua kat Johor kan, biasanya akan hujan kan petang. Okay, so sekarang musim tempujuh, setiap hari hujan. So kesimpulan yang dapat dibuat esok juga hujan. Betul ke kesimpulan ni? Okay, kita kata sekarang musim tempujuh dan hari ni hujan. Tu premis tu benar lah. Tapi kesimpulan yang dia buat esok juga hujan, kemungkinan tak. Ada kemungkinan kat situ. Kemungkinan hujan, kemungkinan tak. Tak pasti. Okay, itu adalah induktif. Dia berbeza dengan deduktif. Deduktif, premis benar, kesimpulan pun benar. Manakala induktif pula, premis benar, kesimpulan tak semestinya benar. Okay, so ni perbezaannya lah. Okay, kalau deduktif tadi yang pertama, kaedah pertama daripada umum, premis pertama umum, premis kedua khusus. Okay, baru buat kesimpulan. Kalau induktif, biasanya premis pertama tu khusus. Ataupun kalau ada lebih daripada satu premis, premis tu akan jadi khusus kepada umum. Okay. Bilangan premis pula kalau deduktif dua atau ini satu lah, satu premis yang khusus, penyataan yang khusus. Okay. Betul. Okay. Okay. Okey, seterusnya kalau deduktif ni, jika premis-premis betul, maka kesimpulan mestilah betul, berbeza dengan induktif. Premis betul tak semestinya kesimpulan betul. Okey, kesimpulan untuk deduktif kalau kesimpulan khusus dibuat daripada penyataan umum. Manakala induktif sebaliknya lah, daripada umum, kesimpulan umum tu dibuat daripada penyataan yang khusus. Okey. Ini contohlah. Semua manusia akan mati. Semua manusia akan mati, umum. Saya seorang manusia. Itu adalah khusus. Oleh itu saya akan mati. Kesimpulan. Okay, kalau kita tengok premis satu ni betul lah. Semua manusia akan mati. Saya seorang manusia. Saya seorang manusia. Amir seorang manusia. Awang seorang manusia. Okay, oleh itu saya akan mati. Yang betul lah. Deduktif. Premis betul. Kesimpulan pun betul. Berbeza dengan induktif. 90% pelajar universiti tidak mahir berbahasa Inggeris. Okay, itu betul lah kan statement yang dia dapat. Okay, ahli pelajar universiti. Okay, betul.
Mungkin Ali yang dikenal seorang pelajar universiti, tapi kesimpulan yang dia buat, oleh itu Ali berkemungkinan tidak mahir berbahasa Inggeris sebanyak Ali ni pelajar universiti. Okay. So kita kat sini kesimpulannya tu tak semestinya betul. Mungkin Ali hebat dalam bahasa Inggeris. Okay. Tu adalah kaedah pertama dan kaedah kedua. So kena tahulah, kena bezakan deduktif dengan induktif ni. So far okay, faham? Okay ke semua? Faham. Faham betul-betul. Sebab ni kita ada aktiviti. Okay. Okay, so kalau faham kita teruskan dengan kaedah yang ketiga, iaitu abduksi. Okay, abduksi ni yang ketiga lah. Kaedah yang ketiga, abduksi ni saya nak minta seorang. Apa eh? Ini pun tak naik pula namanya. Tak ramai perempuan eh. Aifa Erika ada tak? Ada Aifa. Tak datang eh Aifa. Hari ni 66 orang. Ada madam. Internet saya tak okey ke? Boleh dengar ke? Line saya slow sikit madam. Okey. Tapi boleh dengar kan? Sikit-sikit. Okey, so awak kat mana sekarang? Kampus ke college? Kediaman? College. Okey. Aifa, boleh tak bagi saya satu situasi ataupun fenomena yang ada kat depan awak sekarang? Awak tengoklah, awak tengok sekeliling awak. Ada tak apa-apa situasi ataupun fenomena yang awak boleh share? Dekat luar bilik tengah hujan. Hujan lebat. Ha. Awak kat mana ni? Oh, okay, saya lupa saya kat Pek Raja. Patutlah okay ni. Okay, so itu fenomena yang Aifa lihat sekarang kan. Fenomenanya adalah hujan yang lebat. Okay, so apa kaitannya? Terima kasih Aifa atas respon. Apa kaitannya dengan logik abduksi ni? Okay, so abduction adalah fenomena yang wujud yang membolehkan fenomena itu kelihatan wujud. Apa benda tu? Inference to the best explanation. Semua fenomena dia ada kenapa. Inference kalau awak belajar sains dulu kan, kenapa kan? Kenapa berlaku macam tu? Okay, so setiap fenomena tu kita manusia ni berfikir kenapa berlaku macam tu? Kenapa hujan turun? Bagaimana hujan boleh turun? Berapa lama hujan akan turun? So semua tu kita boleh agak. Kita boleh agak, kita boleh tahu berdasarkan ilmu kita lah kan. Bila tengok hujan lebat, gelap semua kan, mungkin kemungkinan hujan akan lama. Okay, so logik abduksi ni adalah bila sesuatu fenomena tu berlaku, kita berfikir kan, kita mencari satu penjelasan, explanation yang terbaik mengenai fenomena yang wujud tu kan. Kita fikir ke belakang, backward. Maksudnya fikir ke belakang lah, kenapa hujan ni boleh turun? Sebabnya mungkin musim tengkujuh, ataupun kenapa boleh tempias kan, dah hujan turun kena tempias. Okay, so maksudnya persoalan-persoalan yang timbul yang memerlukan kepada penjelasan terhadap fenomena tersebut, itu adalah logik abduksi. Okay, kalau contoh dekat slide ini kereta lah, kita nampak kereta ni sedang bergerak. Okay, so kereta ni bergerak, kita akan berfikir bagaimana kereta ni boleh bergerak, apa yang menyebabkan kereta ni bergerak kan, apa yang ada pada kereta ni yang membolehkan kereta itu bergerak. Okay, mungkin sebab kereta tu ada minyak yang cukup. Okay, kereta tu apa, mempunyai tayar yang okey. Okay, so semua tu penjelasan-penjelasan kepada fenomena tadi. Okay, sama lah Aifa tadi, fenomena yang berlaku depan matanya hujan yang lebat. So kita akan fikirlah apa nak buat kalau hujan lebat. Maksudnya kita akan berfikir tentang fenomena tersebut. Okay, ni contohlah asap. Kita tengok asap. So kita berfikir ada kenapa boleh berasap tu, dari mana datang asap tu. Kita cari penyebab kepada asap tersebut. Okay, jalan basah kan.
Jalan basah, kenapa? Apa faktor jalan basah? Macam mana jalan boleh basah? Kan? Apa penyebab kepada jalan basah? Okay, samalah penjenayah pun sama. So kita fikir kenapa fenomena itu boleh berlaku. Inference kan? Itu adalah abduksi lah. Yang keempat adalah heuristik. Okay, faham tak abduksi ni? Aifah faham? Dengar ke? Yang lain boleh? Boleh faham? Boleh dengar? Dengar, Madam. Boleh, Madam. Okay. So yang keempat adalah logik heuristik. Heuristik ni kita tengok kenyataan ni kan. Edward de Bono yang kalau awak biasa dengarlah cerita dia kan. Edward de Bono ni dia dululah dia cerita pengalaman dia. Dia dulu pelajar University Oxford. Okay, so satu hari tu dia dan rakan-rakan dia keluar lewat malam. Okay, so kalau pelajar asrama fly lah kan. Okay, keluar lewat malam dan bila bila balik ke apa ni, ke asrama, ke sekolah, mereka nampak pintu dah ditutup. Okay, so bila mereka nampak pintu ditutup, maka mereka fikir macam mana ni, nak buat apa ni. So mereka mengambil keputusan untuk panjat pagar sekolah tersebut, panjat pagar asrama. Okay, so bila mereka dah panjat, dah masuk ke kawasan sekolah, masuk ke kawasan asrama, mereka mendapati bahawa pintu tersebut tak berkunci pun. Kan, hanya pintu pagar tersebut tertutup saja, tak berkunci pun. Okay, so sedangkan jika dia andaian yang mereka buat tadi, keputusan yang mereka buat tadi adalah silap. Kan, sebenarnya andaian yang mereka buat tadi, mereka menganggap bahawa pagar tersebut berkunci, sedangkan tak berkunci pun. Okay, so keputusan yang mereka buat adalah dengan memanjat pagar. Okay, tapi mereka sebelum tu mereka tak cuba pun nak tolak ataupun nak tengok mangga, bermangga ataupun tak. Okay, so keputusan yang dia buat adalah dengan memanjat pagar tadi. So andaian mereka salah. Dan sebabnya mereka, andaian mereka bahawa pagar itu berkunci. Itu adalah heuristik. Okay, so proses yang Edward de Bono buat tadi, dia meneroka keadaan yang baharu yang punya permasalahan-permasalahan tertentu. So apa yang mereka explore adalah keadaan yang mereka nampak pagar bertutup. Okay, so bila mereka nampak pagar bertutup, mereka mencari penyelesaian lah kepada masalah tersebut. Okay, so nak buat macam mana ni? Ha, kan? Nak tidur kat luar ke? Nak panjat pagar ke? Nak check dulu, nak tolak-tolak, cuba tolak dulu pagar kot terbuka ke? So ada tindakan-tindakan yang difikirkan untuk penyelesaian tersebut. Okay, so kaedah heuristik ni ialah kaedah try and error. Okay, so kalau kes Edward de Bono tadi tu, try and error dia tu, error lah sebabnya dengan memanjat pagar tersebut, apa tu, andaian ni tu salah terhadap pagar tersebut. Padahal tak berkunci pun. Okay, kemungkinan juga tindakan kita boleh jadi betul. Okay, dan kemungkinan boleh jadi salah untuk proses heuristik ni. Okay, itu adalah andaian. Okay, kalau sebuah heuristik ni dia lebih kepada explore, bila kita hadapi satu-satu masalah, kita ada banyak pilihan penyelesaian. Okay, macam mana kita nak tahu pilihan tu betul, yang terbaik ataupun sebaliknya? So kita kena try and error lah. Cuba yang langkah pertama, error. Okay, langkah kedua, error. Sama macam awak buat eksperimen lah kan. Mungkin kalau nasib baik, awak punya percubaan tu adalah betul. Kalau tak, error kan. Itu adalah heuristik sebenarnya. Okay, kalau awak perasan, semua empat kaedah ni sering berlaku dalam hidup kita. Tapi sebenarnya tanpa kita sedari, sebenarnya itu ada satu ilmu dalam bidang falsafah. Lagi-lagi macam heuristik, abduction ni kan sering berlaku dan kita memang selalu apply lah. So sekarang kita dah tahulah, oh rupanya ini adalah perbahasan dalam ilmu falsafah. Okay, falasi pula. Falasi adalah lawan kepada logik tadi. So bila kita berfikir secara logik, logik tu kita fikir melalui empat kaedah tadilah. Kadang-kadang kita guna didaksi, kadang-kadang kita guna abduksi, kadang-kadang kita guna heuristik. Okay, tapi bila empat kaedah ni dilanggar ataupun kita tak gunakan empat kaedah ni, dia boleh jadi falasi lawan kepada logik tadilah. Okay, so falasi ni adalah perkataan, asal perkataan adalah falo yang bermaksud saya menipu. Dalam kaedah berfikir, kadang-kadang kita melakukan kesilapan. So kesilapan tu adalah falasi.
Okay, so merupakan frasa merupakan satu kesalahan dalam berfikir yang menyebabkan hujahan palsu dan menyebabkan dia terima sebagai sah dan benar. Okay. So macam tadi heuristik tu salah juga kan? Salah. Tapi kita anggap dia salah lah. Tapi berbeza dengan falasi ni. Falasi tu kita dah tahu benda tu salah, kita anggap dia sebagai betul. Kan? Mungkin hujahan tu palsu, keliru, tapi kita di mungkin kita boleh kata dipaksa atau dah menjadi benda tu betul. Okey, dan digunakan untuk mengelirukan atau mempengaruhi orang supaya mempercayainya benar. Okey. Sini maksud falasi lah, kesalahan pemikiran logik. So pemikiran logik kita dah bincangkan tadi. So apa-apa yang bertentangan dengan pemikiran logik kita panggil falasi. Sebagai contoh, hujah yang lemah dan cacat, tak mengikut peraturan empat seni berfikir tadi. Kesilapan, kepasuan cara berfikir. Okay, jenis falasi ada dua, formal dan tidak formal. Kalau formal ni mudah dikesan, kalau tidak formal sukar dikesan. Okay. Kita boleh tengok contoh falasi formal yang mudah dikesan ni. Kan dia bermain dengan premis dengan kesimpulan jugalah. Kan, sebenarnya mungkin kita guna, kalau kita tengok ni, ini adalah mungkin abdaksi kan? Abdaksi ke bukan? Didaksi. Okay, didaksi, kita kata semua kucing adalah binatang. Betul lah. Semua anjing adalah binatang. Betul. Tapi kesimpulannya, maka semua kucing ialah anjing. Betul ke ni? Tak betul. Didaksi ke? Indaksi kan? Sebabnya kesimpulannya adalah salah. Okay. So, falasi format ialah hujah semua kucing ialah anjing tu kita dipaksa untuk untuk terima. Walaupun tidak benar. Okay, so falasi formula hujah yang diasaskan dari struktur atau bentuk susunan premis yang tidak sah. Okay. Ia berlaku apabila kita tidak menggunakan peraturan yang betul dalam logik deduktif dan induktif. Apabila kita mengabaikan kepenggunaan peraturan yang betul ketika menarik kesimpulan dari premis-premis, maka kita telah melakukan kesilapan atau falasi. Lagi satu, kita sebelum ni kita bincangkan kalau induksi dengan didaksi, dia mesti satu ayat yang umum, satu ayat yang khusus kan. Tapi kalau cuba awak tengok kat sini. Ini ayat semua kucing adalah binatang. Semua anjing adalah binatang. Dua-dua ni kemungkinanlah khusus kan, ayat khusus. Sedangkan dalam kita bincangkan tadi mesti ada satu umum ataupun satu khusus. Okay, so dia menyalahi peraturan yang kita dah bincangkan tadilah. Itu adalah falasi formal. Okay, manakala falasi tidak formal pula yang kita sukar untuk kesan. Kelemahan atau kesalahan yang terdapat dalam satu hujah tapi tidak mempunyai kaitan secara langsung dengan kaedah atau struktur hujah itu. Yang ini kita boleh tengok struktur dia tak betul. Okay? Tapi kalau tidak formal ni, kita tengok secara direct kita tak dapat detect ada falasi kat situ. Tapi kita dapat tahu melalui konsep yang terlibat dalam penghujahan yang dilakukan. Kita kena faham konsep yang mendalam lah terhadap suatu perkara. Okay? Sebagai contoh kan. Ini kalau awak nampak lah, penguin are black and white. Some old TV show are black and white. Therefore, some penguin are old TV show. Betul ke? Kalau kita tengok kat sini, kalau ikut dia punya apa peraturannya tu macam betul kan? Tapi bila kita faham secara mendalam, takkanlah penguin tu adalah TV lama kan? Sebabnya sama black and white. Okay. So faktor berlaku falasi informat adalah maklumat dan fakta yang tidak cukup, sikap prejudis, andaian yang meleset, kesimpulan yang menyeleweng, faktor tekanan emosi dan faktor perasaan. Sebab tu kalau seseorang tu dalam keadaan emosi yang tak stabil, stres, kena paksa, dia tak boleh berfikir secara logik, secara rasional. Okay. Ini contoh falasi lah, contoh-contoh falasi informat, awak boleh baca lah banyak berserta dengan contoh. Okay, contoh Iraq punya, kalau ni menyimpang dari tujuan lah. Iraq punya sumber minyak, Arab Saudi punya sumber minyak. Semua negara Timur Tengah punya sumber minyak. Betul ke? Tak betul kan? Okay. Ini pula kita tengok macam betul tapi kita tengok benda tu tak sepatutnya berlaku tapi kita terpaksa menerimanya. Serangan kepada kedudukan pada seorang. Awak pelajar junior, ini premier satu. Saya lebih senior. Saya pelajar senior. Premis dua, maka awak tidak berhak menasihati saya. Okay, kalau tengok dia punya susunan tu betul tapi
Daripada segi etika lah kita katakan, itu tak betul. Maksudnya ada unsur-unsur ilmu lain yang kita kena tahu untuk kita tahu konsep tu betul ataupun tidak. Dulu tengoklah yang lain-lain. Okay, ni lagi banyak lah. Okay, so peranan logik dan pencegahan falasi. Apa peranan logik ni? Dan macam mana kita nak cegah daripada falasinya? Okay, so logik itu kita perlulah dalam membuat keputusan dan penyelesaian masalah kehidupan seharian. Okay, mungkin ada orang kata kadang-kadang kita kena berfikir out of the box kan. Kita tak boleh nak fikir logik je. Kita kena kadang-kadang berfikir di luar logik. Okay, tapi kita kena, kebanyakannya kita kena fikir mengikut logik akal lah supaya kita lebih rasional. Mungkin ada sesuatu perkara yang kita boleh di luar kotak. Sebagai contoh, out of the box, dia memang nak tak nak kena ikut peraturan yang wajar dan sihat. Berfikir secara logik ni andai-andaian salah. Okay, so kepentingannya contoh-contoh lah, contoh-contoh falasi tidak formal. Okay, ada soalan ke? Faham? Faham ke semua? Diorang tak? Faham, madam. Faham ke? Madam, madam. Ya, insyaAllah. Okay. So nak tahu faham ke tak? Saya nak awak buka Padlet, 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 dan jawab soalan kat situ. Berdasarkan empat kaedah tadi tu. Mana Padlet ni tadi? Okay, ni Padlet awak ni. Kalau dekat, kalau awak perasan saya ada share code dekat WhatsApp group. Code tu lah. WhatsApp section 6. Kepahaman awak, apa perbezaan antara empat seni kaedah berfikir tu? Okay, buka Padlet. Kalau tak boleh nak guna kod tu, ambil link ni. Mana ni? Okay. Okay, so ni link Padlet. Boleh terus, saya rasa kalau buka guna link ni dia terus direct kot. Okay, so apa soalannya? Boleh nampak ke slide screen ni? Boleh, boleh. Yeah. Okay, so sila nyatakan contoh ayat yang punya perkara berikut. Kaedah dedasi, kaedah induksi, kaedah abduksi dan kaedah heuristik. So saya nak awak cuba explore ataupun mungkin awak boleh reka sendiri. Cuba bina ayat, bina contoh kepada empat, setiap satu kaedah ni buat satu contoh, satu ayat. Okay, nanti submission tu letak nama awak sekali. Saya nak macam ni lah, ada nama, nombor satu, kaedah satu apa, contoh, kaedah dua apa, kaedah tiga apa, kaedah empat apa, contoh. Okay, ni contoh lah. Okay, so boleh mulalah. Jadi kan, cuba balik slide, cuba, saya tak nak awak ambil contoh dekat dalam slide tu. Cuba fikir contoh lain. Boleh semua? Faham ke? Faham, Adam. Faham, Adam. Faham, Adam. Okay. Tak faham boleh tanya. Okay, sementara awak duk fikir-fikir, duk explore apa contoh-contoh tu, saya nak update attendance awak untuk 5 minggu ni lah, kan 5 kali perjumpaan. Sekali saya cuti quarantine hari tu, kita tak buat kelas. Okay, so untuk minggu pertama
Muhammad Azmin ada tak Muhammad Azmin? Ada tak sekarang? Ada, madam. Awak minggu pertama awak datang tak? Kelas pertama? Minggu pertama saya datang. Datang. Tapi awak punya ni tak ada. Apa tak detect pula? Memang datang eh? Memang datang. Okay. Okay, saya note dah awak datang. Okay. Muhammad Daniel Afiq, ada tak? Ada, madam. Minggu pertama datang? Datang, tapi saya tak fokus kelas sebab saya dekat luar. Saya dekat satu event masa tu. Maaf ya, madam. Okay, tapi awak join lah kelas eh? Saya rasa saya tekan link, ya. Yeah. Okay, tu saya nak je lah. Okay. Baik, madam. So, minggu kedua tak ada kelas. Minggu ketiga, Muhammad Afiq Aikal. Ada? Ada? Muhammad Afiq Aikal ada? Tak datang eh? Muhammad Afiq. Siapa ni? Jurungan Gaming ni siapa? Boleh keluar dululah pakai email siswa. Ada tak Muhammad Afiq Aikal ni? Ada tak? Ada, madam. Okay, awak minggu ketiga datang tak? Datang, madam. Datang. Tapi tak detect nama awak. Betul eh datang? Okay. Muhammad Faris? Ada Muhammad Faris, minggu ketiga datang ke tak? Saya, madam. Datang tak minggu ketiga? Datang. Datang, betul eh? Kalau tak datang, cakap je tak datang. So, saya nak tahu reason je lah. Saya bukan nak marah ke apa. Okay. Muhammad Faizul Hadi? Ada Faizul? Ya, madam. Minggu ketiga datang tak? Datang kot, tapi saya share device. Share device. Okay, kalau share device maklumkan eh. Sebabnya saya ambil attendance di auto dekat Google Meet tu. Okay, so saya nak awak datang. Muhammad Muzamil? Ya, yeah, madam. Datang tak minggu ketiga? Minggu ketiga. Rasanya saya share device. Share device juga. Okay. Kali maklumkan eh. Okay, madam. Syam Haikal. Ada Syam Haikal? Ada tak? Tak ada? Syam Haikal tak ada eh? Ada beda, ada. Mana orangnya? Awak ke? Share device. Share device? Syam mana tadi? Syam Haikal. Minggu keempat pun sama, share device. Yes. Betul-betul. Okay. Siapa yang share tu maklumkan eh, lain kali. Okay. Zam Afif Azim. Ya, madam. Datang tak minggu ketiga dengan keempat? Datang, madam. Share device juga. Okay, not. Saya terkeluar sekejap tadi. Okay. Muhammad Nur Hazman ada? Tak ada? Tak datang? Ada. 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 Mana? Minggu keempat. Datang tak? Datang, madam. Saya share device dengan Aziznya. Okay. Hari ni pun sama. Share juga. Madam. Okay.
Okay, lagi seorang. Adam. Adam Muhammad. Ada tak Adam Muhammad? Minggu ke empat? Adalah. Oh, saya share device ni. Ya, share device juga. Okay. Itu sajalah. Untuk empat minggu. Okay, so untuk hari ni siapa share device, maklumkan dekat WhatsApp group eh. Buat list siapa yang share device, tulis nama. Okay. Minggu kelima, saya ambil attendance berdasarkan submission minggu lepas. Session 6. So saya, siapa yang belum hantar tu saya anggap tak ada lah. Boleh? Boleh ada. Tapi saya nak semak dulu lah siapa yang dah hantar. Kod-kod nama dia tak detect ke? Sekejap. Dua aktiviti. Ramai ni. Semua ramai yang tak ada ni. Macam mana? Ahmad Daniel, Ahmad Danish, Ahmad Hakimi, Ahmad Said Maulana. Siapa ni? Aiman Syauki, Amir Daniel, Akidah, Claudis. Claudis ni macam dekat section 7. Okay. Henderson Poo, Haris Sanihin, Haziq Nur Aiman, Haziq Zulfahmi, Hazrul, Izzat Ziyad, Chivan Chetiar, Khadijah, Kamarul, Kiran Raj, Muhammad Nur Hidayat, Muhammad Aiman Sakif, Muhammad Faiz Daniel, Muhammad Hakimi, Muhammad Haris, Muhammad Haziq, Muhammad Imran Haziq. InsyaAllah ramainya. Muhammad Iqman Mustaqim, Muhammad Irsyaduddin, Kamarul Arifin, Muhammad Nazmi, ni kita macam tujuh. Muhammad Khairun Amar, Nordini Hazwani, Nur Farah Syahira, Nur Fatin Adelina, Nur Izni Nashira, Nur Laili Maisara, Raja Iskandar, Siti Alia, ni dah campur ni. Wan Syahmi, Wan Anis Fatiha, Wan Anis Zikri, Wan Ahmad Puan, Syahmi. Puan, yang ni rasanya macam tahun satu ni Puan. Tak, yang ni campur dengan section negeri satu. Tapi takpelah saya sebut je. Okay. Siti Alia Kristina, Syed Haziq, Syed Muhammad Nazrin, Tengku Luqman Hakim. Okay. So siapa ada nama dan nama-nama yang saya sebut tadi tu dalam section 6, dia dah submit tapi status 9 boleh maklum kepada saya. Kan memang tak submit. Ini kenapa ya macam ni? Senang. Komplo. Orang. Okay. So, siapa nama-nama yang saya sebut tadi tu yang ada dalam section 6 ni, saya bagi masa sebelum pukul 12 malam ni lah untuk awak submit kalau awak nak dianggap hadir lah minggu lepas. Betul lah minggu lepas. Okay? Boleh? Boleh. Okay. Boleh. Selesai attendance. Sambil tu boleh ni lah submit. Okay, Azmi dah, Arsyad dah. Senang je. Ulah daripada contoh saya je. Okay, mungkin tak apa kalau tu yang awak faham. Okay. Okay, saya rehat dulu dalam 2 minit sambil tunggu awak update awak punya jawapan.
Okay. Boleh stop dulu untuk topik 3 di Padlet ni. Surati sambung. Saya nak ulas sikit topik 4 lah. Okay. Topik 4. Awak dah go through minggu lepas lah. Awak dah jawab dalam tugasan saya bagi. So secara ringkas saja. Okay. Topik 4, psikologi dan sosiologi. Psikologi tu, okay, dua perkara ni, psikologi dan sosiologi tu dia dekat, dia kenalah dengan diri kita, dia berkait dengan manusia. Okay, psikologi tu lebih kepada dalaman. Kedalaman kita, jiwa, berkaitan dengan jiwa, berkaitan dengan emosi. Okay, sosiologi pula kalau kita biasa kita dengarkan susuk kan, susuk tubuh. Sosiologi tu berkaitan dengan luaran kita, internlah maksudnya kat luar, luaran kita, sosiologi. Okay, so output kita, kita akan faham tentang asal-usul insan, konsep mencirikan keinsanan. Okay, untuk topik 4 ni lebih kepada insan lah, kita tahu asal-usul manusia, kewujudan manusia tu macam mana. Okay, dan menjelaskan hakikat dan sifat insan secara lebih menyeluruh berbanding dengan dualisme dan juga konsep insan sejahtera melalui Jerry tadilah, sebelum ni kita dah bincang. Okay. So kita nak tengok konsep insan ni daripada perspektif falsafah. Bila kita sebut falsafah tu, insan tu tadi kita dah bincang daripada segi pemikiran insan. Okay, insan tu kenalah berfikir secara logik. Kan? Logik, rasional sebabnya yang akan menjamin kebahagiaan, keseimbangan hidup manusia. Kan? Elak daripada pemikiran yang salah. Yang membuat andaian yang pelbagai, yang salah lah maksudnya. Okay, itu secara pemikiran, secara psikologi dalaman manusia, secara sosiologi, jasad manusia, fizikal manusia. Semua tu kita akan bincangkan dalam konsep insan ni lah. Okay, so asal-usul manusia, manusia daripada tanah kan, daripada bermula dengan Nabi Adam, kalau Kristen Adam, kalau agama lain pun percaya juga kewujudan manusia pertama. Okay, tapi mungkin namanya yang berbeza. Okay, so sifat insan tu berbagailah hakikat dan kewujudan insan. Kita akan ke mana nanti kan, lepas mati kita akan ke mana. Okay, so semua tu ada dibincangkan dalam tamadun-tamadun dunia. Okay, boleh tengoklah tamadun barat, mereka tamadun barat dalam scholar, dalam tamadun barat menyatakan haiwan, manusia tu adalah haiwan rasional. Maksudnya manusia yang baik adalah manusia yang berfikir secara rasional. Kan? Hanya ikut pemikiran sahaja. Tanpa campur aduk dengan emosi, tanpa campur aduk dengan intelek kan. Semua tu tak termasuk kena secara rasional. Okay, so manusia kalau Nietzsche ni pula dia kata manusia tu bukan secara pemikiran tapi secara emosi dan kehendak. Kan, berbeza dengan zaman pertengahan hanya meletakkan agama semata-mata tanpa memikirkan kepada pemikiran yang rasional, tanpa memikir kepada kehendak manusia tapi hanya kepada hukum Tuhan. Okay, samalah dengan sekolah-sekolah yang lain, semua tu memberi pendapat masing-masing tentang manusia. Lalu dalam tamadun Islam, konsep manusia tu bermula dengan inilah khalifah kita kat dunia ni kena diturunkan. Kita dicipta untuk menjadi khalifah kat muka bumi ni. Kalau khalifah tu maksudnya ada amanah yang kita kena galas, kita kena laksanakan. Okay, so konsep insan tu kita ada hubungan vertikal dan hubungan horizontal. Vertikal tu dengan Allah, dengan Tuhan dalam agama Islam. Kalau hubungan horizontal, hubungan dengan manusia, hubungan dengan alam, hubungan dengan sesama diri kita lah. Okay, so semua tu kita kena cover untuk wujudkan konsep insan yang sejahtera, yang seimbang. Okay, berbeza dengan tamadun India, ada dua agama lah, Hinduisme dan Buddhisme. So dalam agama ni mereka percaya bahawa manusia tu ada roh, ada atman kan, kalau dalam Hinduisme lah. Dan dua-dua ni percaya kepada kebangkitan semula, reincarnation, akan dilahirkan semula pada dunia akan datang.
Okay, so dalam menentukan kehidupan yang akan datang tu baik atau sebaliknya, konsep insan tu pentinglah dalam memperelokkan etika, akhlak supaya bila dibangkitkan nanti dalam keadaan yang baik kan, bukan dalam keadaan yang lebih hina daripada manusia. Okay. So mereka juga percaya kepada nirvana, moksa kan, ultimate aim, maksudnya satu pencapaian yang paling agung lah dalam hidup. Bila seseorang manusia tu berakhlak dan akhlak yang baik. Okay, tambahan Cina pula, kalau Confucianisme ni dia lebih kepada etika. Dia bukan ketuhanan lah, bukan ketuhanan tapi lebih kepada etika. Memperelokkan akhlak, etika moral yang baik. Kalau Taoisme ni lebih kepada alam sekitar lah. Mereka percaya ada satu unsur yang agung yang mereka perlu hormat dengan menjaga alam sekitar, menghormati alam. Ada konsep Wuwei lah. Okay, so bila kita tengok dalam tamadun-tamadun dunia, semua tu mementingkan kepada insan lah, insan yang sejahtera, insan yang seimbang. Okay, sebab kalau kita tengok agama Islam, macam saya kata tadi kan, kalau horizontal ketuhanan, kita letakkan Allah sebagai yang utama. Kan dalam hubungan horizontal kita, kita letak Allah sebagai yang utama lah. Dan kendiri dengan hubungan sesama manusia dan juga masyarakat, hubungan sesama masyarakat dan alam lah secara horizontal. Okay, dalam tu kena seimbang lah, intelek, rohani, emosi, jasmani, semua tu kena ada. Okay, untuk menyeimbangkan empat ni kena ada ilmu. So dengan ilmu kita kena beramal. So kita dengan amal tu kita akan membentuk nilai yang baik lah dalam diri kita. Okay. So bila kita konsep insan sejahtera tu ada dalam diri kita, bila berlakunya krisis kemanusiaan, kita boleh respon dengan respon yang baik lah. Kita tengok sekeliling kita kan, dengan peperangan, dengan adanya transgender, LGBT, dengan adanya perkara-perkara yang negatif lah. So bila kita seimbang, insan seimbang, insan sejahtera, kita boleh respon dengan pemikiran yang logik lah, yang rasional. Kita boleh respon dengan sebaiknya. Kan, bila kita didatangkan dengan isu transgender, LGBT, so kita akan respon, aku menolak transgender, menolak LGBT sebabnya kita ada Jerry tadi. Okay, so bila ada orang setengah yang menerima apa masalahnya kan, macam itulah responnya, maksudnya ada sesuatu yang tak seimbang lah antara empat perkara elemen kemanusiaan tu. Okay, so yang ni kita boleh tengoklah dengan NGO-NGO yang ada kat Malaysia yang awak datangkan, sebagai contoh Mercy, sebagai contoh PPIM kan, sebagai contoh apa Amal Palestin, semua tu memperjuangkan isu kemanusiaan. Okay, dengan temanya masing-masing lah, ada yang cover isu peperangan, ada yang cover isu amalan-amalan sungsang ni. So ada niche masing-masing, semua tu memperjuangkan insan sejahtera lah sebenarnya. Okay, tu semua awak dah kupas dalam awak punya tugasan lah. So siapa yang belum submit, kena submit sebelum pukul 12 hari ni. Okay, so selesai untuk topik 4. Okay, so kita dah cover topik 3 dan topik 4. So untuk saya remind balik lah, untuk minggu ke 9 minggu ke 9 nanti kita akan ada quiz. Bukan quiz, kita akan ada ujian. Ujian 1 akan cover bab 1 sampai bab 4. So kita dah habislah syllabus untuk ujian 1. So tarikh saya dah maklumkan. So saya dah book awal-awal lah. So kalau ada program-program mendatang, kena maklumkan lah. Yang ni fees dah book untuk ujian. Okay. Okay, dan lagi satu saya nak review tentang proposal awal lah. Okay, so proposal. Okay, so proposal ni awak submit dekat proposal kan. Okay, so saya nak setiap ahli dalam grup masa-masa rekodkanlah nama. Macam grup 2 ni 4 orang je ke ahli kan, mesti ada
ada lagi ahli kan. So rekodkan nama masing-masing supaya markah tu dapatlah kepada semua. Bukan 4 orang ni sahaja. Okay, samalah grup-grup lain pun. Grup 6 ni dah submit ke belum proposal? Grup 6? Dah, Madam. Dah, tak ada pun kat situ? Bukan, Madam. Bukan saya. Yang grup 6 ni. Kenapa tak submit lagi? Grup 6 tak ada wakil eh? Kita teruskan, saya nak tengok proposal grup 1. Ini saya download, dia tak boleh nak buka lah. Kenapa? Okay, so kumpulan satu mohon perhatian, saya akan review so apa yang perlu improvement kena buatlah. So lah buat kajian penuh. Okay, grup lain pun kena ambil maklum juga. Okay, so grup satu ini standard template yang saya nak lah. Okay, tambah lagi satu section. Section berapa? Section dengan kumpulan. Okay. So template proposal ikut jadual ni lah. So tema isu berkaitan kemahiran remaja. Tak boleh nak conteng lah, tak boleh nak save. Sekejap. Okay. Okay, so Johor catat kes buang bayi paling tinggi. Ini tajuk ni kena tengok balik lah. Sebabnya bila kita buat kajian ilmiah, kita tak naklah tulis tajuk ni tu macam tajuk surat khabar. Macam ni kita biasa tengok kat surat khabar kan. Tajuk macam ni biasa dekat surat khabar lah. Tapi kalau tulisan ilmiah, dia bukan tajuk macam ni. Okay, so tak apa. Tajuk ni kita akan dapat satu tajuk yang cantik bila kita dah lalui proses kajian ni. Okay, so nanti tak apa, yang ni saya hold dulu tajuk ni. Okay, tapi tentang buang bayi lah kan. Okay, so ini isu punya tak masalah. Semakin meningkat gambarkan ini. Okay, so kena adalah statement support. Statement awak ni awak ambil daripada mana? Katalah berita harian. Tulislah. Berita harian. Cantik. Gula mos. Berita harian 2020. Sebagai contoh. Okay. Kena ada citation lah, ambil daripada mana? Esko pelancongan pembangunan wanita, keluarga dan masyarakat Johor Bahru, masyarakat kepada. Okay, bila dia kata tahun? Tahun berapa? Tahun berapa katalah 2021 dia cakap, 2019 2020 lah dia kata. Kena ada citation tu. Okay. Ni okey lah, ini isu tapi cuma kena ada support. Kena ada bukti lah ambil daripada mana. Okay, so persoalan kajian apa faktor mendorong berlakunya kancah kehamilan. Dan mereka kes pembangunan ini memberi kesan. Okay, so awak nak kaji faktor, nak kaji kesan, nak kaji carangan lah, langkah. Okay, so persoalan kajian ni kena tending objektif. So kalau yang pertama faktor, mengenai pasti faktor. Yang kedua mengkaji kesan. Yang ketiga mencarikan langkah. Okay. Okay, metodologi kajian, seperti saya maklumkanlah kena ada satu, kena ada pilihan dulu, nyatakan kuantitatif ke kualitatif. Okay, so ni awak guna internet, bukan melalui internet, dia namanya analisis dokumen. So dokumen apa yang awak gunakan, artikel, laman web,
sekeratan surat khabar dan berita, itu dokumen. So dokumen tu awak analisis. So kaedah tu dinamakan kaedah analisis dokumen. Okay. Yang kedua, kaedah kedua adalah kajian soal selidik. Okay. So saya dah maklumkan sebelum ni, kalau melibatkan kaedah yang macam ni, dia akan jadi method lah, mixed method, kualitatif dan kuantitatif. Sebabnya kalau analisis dokumen ni kualitatif, kalau kajian soal selidik ni kuantitatif. So bila awak guna dua-dua, dia jadi mixed method lah. Ada dua method yang awak gunakan. Okay, so ni rujukan. Okay, rujukan. Saya nak sebelum ni pada bab 2 saya minta setiap ahli dalam kumpulan untuk cari artikel masing-masing kan. Okay, so saya nak artikel yang awak cari tu masukkan sebagai rujukan kat sini. Dan carilah apa input yang awak boleh sumbangkan dalam artikel, dalam kajian awak ni daripada artikel yang awak cari. Kalau 8 orang satu kumpulan, so dah ada 8 artikel lah kat sini. Okay, plan 1 faham? Faham betul. Betul. Okay, itu sajalah untuk plan 1. Sebelum itu untuk tambah markah. So saya akan semak yang final punya minggu depan lah. So sebelum hari, maksudnya hari Khamis final untuk awak submit. So minggu depan awak dah cuti raya kan. Kalau ataupun kalau tak nak markah lebih, submit yang sedia ada pun tak apa. Tapi kalau nak markah lebih, boleh betulkan dululah dan submit semula. Okay, plan 1 dan plan-plan lain. Okay. Okay, plan 1 ada soalan? Madam, maksudnya kita kena betulkan proposal ni lepas tu hantar sekali lagi dalam portal. Betul. So nanti saya akan semak yang terbaru lah. Kalau awak tak nak betulkan pun tak apa. So saya akan marking yang sedia ada je lah. Okay. Tapi markah kurang lah. Okay, so yang kedua, plan 2. Madam. Ya. Yeah. Nak tanya yang geodik tu kiranya 5 Mei lah. Hari Khamis. Minggu ni lah hari Khamis ni. 28. Minggu ni? Untuk full proposal lah. Betulkan sikit je kan? Tak banyak pun. Macam plan 1 ni. Yang ni tak apalah. Cuma cadangkan satu tajuk yang cantik lah. Okay, ni tambahkan citation saja, ni dah okey. Dengan ni tambah ni lah reka bentuk kuantitatif dan kualitatif. Itu sajalah. Lepas tu dengan tambah awak punya citation ni rujukan. Semua artikel yang awak cari sebelum ni masukkan. Sikit je kan. Submit lah sebelum hari Khamis, sebelum hari Khamis lah last sebelum awak cuti raya. Memang dah tak buka dah kan. Okay, so submit semula kalau awak nak makan lebih lah. Boleh? Faham? Dia jadual ke yang full proposal ni dah? Apa dia? Saya confused. Dia yang submit Khamis ni jadual ke full proposal? Ni lah. Jadual ni proposal awak lah ni. Dalam jadual ni mengandungi proposal awak. Faham? Ini draft je. Saya nak tengok draft je. So bila saya approve awak punya table ni, saya approve awak punya proposal ni, so awak dah boleh buat kajian report penuh lah nanti. Faham? Diorang tak? Siapa yang tanya tadi? Faham ke? Maksudnya madam nak clarify yang dia bukan report penuh lah, dia just jadual yang dah di-created lah kan? Ya, yeah, itulah proposal. Yang awak hasilkan ni proposal lah ni. Ni proposal namanya. Tapi saya nak buat dalam bentuk jadual supaya saya senang nak semak. Okay. Maksudnya report penuh bukan kami sini lah. Bukan. Perjalanan awak nak kutip data, proses banyak lagi. Okay, so betulkan balik apa yang saya komen tadi dan submit semula lah. Okay. Okay, so plan 2. Plan 2. Plan 1. Okay, plan 2. Plan 2.
Okay, plan 2 ikut template masuk plan 1 tadi eh. Okay, berkaitan alam sekitar, masalah berkaitan air bersih di Selangor ni pun sama. Nanti update lah awak punya tajuk ni, cantikkan. Ini tak apa, saya tak tengok lagi dah. Bila final nanti baru saya tengok. Okay, so penyataan masalah. Pembangunan prosedur operasi. Okay, boleh. Isu, tapi kena nyatakan lah awak ambil daripada mana. Rujukan awak ni daripada mana, citation. Masyarakat tidak punya adab etika yang baik ketika melakukan pembangunan sampah. Okay, yang pertama kena ada citation lah. Okay. So persoalan kajian kena tailing dengan objektif. Tindakan yang boleh dilakukan oleh pihak atasan, syarikat atau kilang supaya pekerja mereka mengikut prosedur operasi standard. Okay. Awak punya tajuk ni berkenaan air bersih. So awak fokus alam sekitar ni, fokus kepada air je ke? Plan 2? Air sungai. Betul ke? Betul, betul. Betul. Okay. So kat sini mungkin awak boleh dulu apa punca pembuangan bahan sisa toksik. Apa punca punca berlakunya isu ni lah. Apa punca yang menyebabkan berlakunya isu ni, isu berkenaan air bersih terganggu ni. Okay. Yang pertama cari punca, yang kedua kesan lah. Kesan, yang ketiga apakah langkah, apakah tindakan lanjut yang boleh dilakukan. Ni langkah lah ni. Ni okey. Bagaimana pihak masyarakat ingin memupuk kesedaran? Ini pun sama. Ini memupuk kesedaran ni dia termasuk dalam langkah. Mungkin langkah tu memupuk kesedaran dalam kalangan masyarakat, tapi detailkan lagi macam mana nak memupuk kesedaran. Okay, so sebelum tu kena cari punca lah. Lepas tu kesan, mungkin cari kesan, mungkin boleh cari tahap kesedaran. Tahap kesedaran masyarakat terhadap pembuangan isu berkenaan air bersih ni lah. Okay, so bila kat sini awak dah cari cari punca, mengenal pasti punca lah. Yang kedua, mengkaji kesan ataupun mengenal pasti tahap kesedaran. Okay, yang ketiga apa? Mencadangkan langkah. Kena tally lah, ikutlah mana awak nak ambil yang sesuai, yang awak rasa awak mampu untuk buat. Yang saya dah nyatakan tadi. Okay. Ni yang macam ni lah. Kualitatif dan kuantitatif, misi dokumen. Okay, internet ni apa, laman web lah. Artikel jurnal, artikel akhbar. So, saya jumpa Google Form. Okay. So, nanti bila kajian penuh tu kena nyatakanlah berapa orang, sasaran awak untuk Google Form ni, siapa, di mana, semua tu kena detail nanti dalam kajian penuh lah. Okay, so untuk proposal tak apalah. Okay, so rujukan, okay, mengikut APA style lah macam ni. Okay. Okay, tu sajalah untuk grup 2. Ada soalan grup 2? Tak ada minum. Okay, so boleh improve lah kalau nak markah lebih. Okay, so grup 3. Okay, plan 3 kena ada cover lah. Macam kawan-kawan awak grup lain buat, kena ada cover. Isu berkaitan penyalahgunaan media sosial. Jenayah bulis cyber menyumbang kepada peningkatan penyalahgunaan media sosial kini. Tak payahlah kini. Okay. So tajuk, okay tak apa. Kat tajuk boleh hold dululah. Tapi ni nampaklah apa yang awak nak buat. Awak nak buat tentang jenayah cyber kan. Bully cyber. Penyataan masalah yang merupakan antara penyebab terbesar kepada peningkatan penyalahgunaan media sosial dalam kalangan remaja pada masa kini. Okay. So citationnya apa? Awak ambil daripada mana? Okay. So kalau awak jumpa statement-statement yang menyumbang kepada isu ni pun boleh masukkan. Sebagai contoh, apa kesannya tu bila berlakunya bully cyber, peningkatan bunuh diri ke sebagai contoh kan. Akibat bully cyber boleh masukkan dalam penyataan masalah ni. Kalau awak jumpa dalam artikel-artikel yang awak cari tu lah. Okay, so awak jadi punca, cara untuk membendung impak terhadap remaja. Okay, punca, mencarikan solusi, kesan. Okay,
ni spelling error ni betulkan lah. Okay, dokumen yang diperoleh. Okay, analisis dokumen, so asli dek, temuban. Memang awak nak buat tiga kaedah ke? Kumpulan tiga? Kita orang target tiga. Okay, mampu eh? Sempat? InsyaAllah. Okay. So, kena nyatakanlah apa method awak, reka bentuk. Bila ada tiga kaedah ni, dia akan jadi kualitatif dan kuantitatif lah sama macam sebelum-sebelum ni. Dalam training. Okay. So ni, okay lah. Okay. So ni lah kumpulan tiga. Okay, ada soalan? Kiranya untuk kumpulan tiga ni tambah set isu dekat kumpulan tiga ni nampaknya. Haa, betul. Dengan spelling-spelling ni, aku semak betul-betul lah. Okay, mak dia tadi. Okay, pulang empat. Okay, pulang empat. Okay, lengkap. Okay, malas ni nak baca. Okay, sebab tu saya minta dalam jadual. Sebabnya saya boleh fokus dulu betulkan awak punya draft baru awak boleh buat yang penuh. Okay, so yang ni okay lah ni, ni semua isu tapi kena ada citation lah. Macam ni okay, kalau cara penulisannya kenyataan atas dijawabkan dengan kepentingan daripada berita harian, tulis terus 2021. Tak payah pada-pada semua-semua ni, tak payah. Okay. Okay, yang atas-atas ni lah mana awak ambil. So kena ada dia punya ni lah, dia punya citation. Okay, peningkatan kesemua diri, punca, apakah punca menyebabkan kesihatan mental terjejas, cara efektif meningkatkan bagi masyarakat berhaya menjaga kesihatan mental, kesan yang mungkin berlaku, langkah awal. Apa beza nombor dua dengan nombor tiga ni? Eh, nombor empat ni. Langkah awal mengendalikan individu, mengalami penyakit mental. Apakah so, bentuk semangat yang boleh dihulurkan kepada mereka. Ini macam ada dua ni lah, dua apa panggil, dua point kat sini. Okay, so pandangan saya yang ni tak payah nyatakan. Tapi bila awak menjawab kepada yang nombor empat ni nanti dalam dapatan awak, awak masukkanlah sumbangan yang boleh dihulurkan tu. Tapi sumbangan tu boleh jadi langkah lah nanti. Faham tak pulang empat? Okay, ni samalah. Okay, ni sini punca, sini punca. Okay, dia kena tally. Kalau yang ni punca, awak nak kaji punca. Yang ni cara efektif bagi masyarakat yang menjaga. Mengkaji mengenal pasti cara efektif bagi masyarakat menjaga kesihatan mental. Kena tally lah dengan yang ni. Okay. Menyatakan yang ketiga, kesan yang mungkin berlaku. Yang ni pun kena yang nombor ni naikkan ke atas menyatakan langkah, mencadangkan langkah lah. Tukar kepada mencadangkan langkah. Yang ni tukar kepada nombor empat. Tukar tempat lain ni. Faham tak pulang empat? Dia kena tally lah kalau yang ni punca. Objektif satu pun punca. Kalau persoalan, kajian, kesan. Kat sini pun kena kesan lah. Kena tally. Okay, so metodologi. Tak kenali ni siapa. Kena ni lah, kena apa ni? Nyatakan siapa dia ni, maksudnya tahun bila. Macam nanti kena tahu siapa Ustaz Kenali ni, saya akan refer kat awak punya ni lah. Tak ada pun siapa Ustaz Kenali. Biasanya kalau awak buat site macam ni, kan macam saya nak tahu kan kena Ustaz Kenali ni siapa. So mesti ada detailnya kat belakang ni. Kenali 2021 apa dia punya tajuk artikel dia. Macam tu. Lepas tu penting untuk citation. Okay, so reka bentuk.
Soalan selidik. So awak nak buat soalan selidik sahaja ke kumpulan 4? Okay, so ni bolehlah masukkan dalam kajian penuh nanti. Okay, so kalau soal selidik sahaja, maksudnya awak akan tanya empat-empat benda ni dalam soal selidik awak tanpa awak merujuk kepada sumber lain. Okay, so kalau awak soal selidik sahaja, awak punya reka bentuk kajian tu adalah kuantitatif. Kita tulislah, tak boleh tulis dengan mouse. Okay, so ni kuantitatif, kaedah kajian soal selidik. Yang lain okey lah. Okay, ni tengok balik cara penulisan APS time macam mana. Dia ada koma ke macam mana. Tengok balik. Dan yang lain okey lah. Okay, pelan-pelan ada soalan? Yeah. Okay, pelan 5. Okay. Ha, ni pun sama. Hai. Saya nak dalam table je. Okay, penyataan masalah. Okay lah, tapi kena ada punya citation lah, awak ambil daripada mana. Okay. Adakah mahasiswa dapat mengepasal fakta-fakta? Okay, ni tak payah. Adakah mahasiswa sesuatu tak payah? Terus je. Apakah faktor terjadinya perkauman dan fobia agama? Apa cara penyelesaian? Apakah cara penyelesaian yang terbaik untuk menangani masalah perkauman ini? Bagaimana cara untuk kita sifarkan pandangan buruk? Langkahlah saya rasa. Ini langkah, ini faktor. Ini langkah mungkin kesan lah. Ini sebab ini yang ni boleh masuk dalam langkah. Ini boleh jadi poin kepada langkah nanti dapatan awak. So saya cadangkan nombor 3 ni awak cari kesan lah. Kesan apabila berlakunya perkauman dan fobia agama ni. Okay. So tak payah adakah mahasiswa suhu tak pernah. Tak payah. Terus je kepada poin awak. Apakah faktor? Apakah langkah? Bagaimanakah cara? Sama lah ni. Okay, apakah cadangan langkah? Apakah kesan? Macam tu. So yang ni akan jadi tally dengan yang atas ni, mengkaji faktor, mengenal pasti kesan, dia akan ada kat bawah lah. Ikutlah mana-mana pun boleh, asalkan sama dengan atas ni. Susunannya tu. Okay, mencadangkan cara mengatasi, okay. Okay, metodologi kajian, kuantitatif, soal selidik. Okay. Dan okey lah. Okay, plan 5. Okay, ada soalan? Faham? Faham, madam. Faham, madam. Okay. So, plan 6 tak ada. Maksudnya apa soalan kajian? Macam mana? Soalan kajian? Maksudnya apa soalan kajian je lah, kena kotakan. Tambah citation. Ini kena soalan kajian. Tambah citation tu maksudnya tambah dalam ayat je ke? Adakah awak ambil ayat ni, dia mention isu perkauman, isu berkaitan perkauman perbagaan bagi apa yang semua yang menjemput dalam isu. Okay, ini ayat ni awak ambil kat mana? Ada dah bagi tahu dalam rujukan. Ini ada ni lah sebelum awak ada dalam katalah di Malaysia ni katalah kan Syahrul ni kan, Syahrul Rahman, awak ambil daripada daripada tajuk fenomena Islamofobia di media sosial. So perlunya Syahrul Rahman. So maksud citation adalah kat sini, mana tadi? Kat sini akan ada nama Syahrul tadilah. Syahrul Rahman, tahun berapa tadi kan? Katalah 2021 kan? Tengok balik. Macam tu. Tu citation. Maksudnya saya tahu, okay ni Syahrul Rahman yang kata macam ni.
Okay, Saiful nak tahu Syarul Rahman ni dia ambil daripada, dia menulis dalam artikel apa. Saya pun tengoklah kat sini detailnya. Oh, dalam fenomena Islamophobia. Saya pun nak baca lebih detail. Saya akan buka lah link ni. Itu fungsi rujukan dan citation. Faham ke semua? Faham, madam. Sebab tu apa yang awak tulis ni kena ada tanggungjawab lah, awak ambil daripada mana. Kecuali kalau awak nak kupas menggunakan pandangan awak, tu tak perlu citation lah. Okay. Ni pun ada banyak alasan, sebab kat sini banyak fakta, tapi kena ada, kena ada citation ni lah. Okay, so ni persoalan kajian, nanti edit balik. So ni susunan. Okay, method okay. Itu sajalah. Plan 5. Okay, plan 5. Baik, madam. Eh, plan 6 tak ada, tak submit yang madam, madam. Yang plan 6 tu, itu saya ada submit, tu tak ada. Saya ni saya nak submit sekali lagi. Cuba madam tengok, refresh. Plan 6. Mana plan 6? Plan 6. Okay, okay, plan 6. Kalau boleh jadikan satu page ni lah untuk cover ni, jadikan satu page. Ni buanglah spacing ni, bagi nampak cantik. Okay, kesat sama agenda. Nanti tajuk ni pun nanti review balik lah nanti. Okay, terbatas ni puasa atau kerjakan wanita di sektor-sektor penting negara seperti politik dan sektor kerajaan. Okay, nyatakan citation awak ambil daripada mana. Okay, apakah konsep kesamarataan gender dengan menilai beberapa isu faktor apa ni? Bagaimana cara untuk mencapai kesamaan gender? Mencarakan untuk melaksanakan dasar-dasar tertentu dengan mengambil kira penilaian terhadap perspektif gender. Mana isu hubungan gender dalam politik ini melihat peranan wanita mengintegrasikan benda dalam semua faktor. Okay, objektif kajian ni adalah benda yang awak akan cari dan awak akan tulis dalam dapatan awak. Okay, kalau awak kata untuk mengintegrasikan wanita ke dalam semua sektor pembangunan negara selaras dengan kemampuan, so semua ni, macam mana awak nak jawab? Okay. Cuba bila berbeza kalau kawan awak tulis menilai apa ni, mengkaji tahap kesedaran wanita untuk berkecimpung dalam bidang-bidang yang majoritinya adalah lelaki. So awak nak boleh tahu dapatan tersebut dengan awak tanya wanita-wanita yang ada dekat Malaysia ni sebagai contoh, ataupun awak cari tahap kesedaran, tahap pengetahuan tu dalam artikel-artikel. So bila awak tanya, awak tahulah rupanya ramai wanita yang join sektor-sektor yang banyak lelaki. Tapi kalau awak kata mengintegrasikan, macam mana nak jawab tu, macam mana? Sebagai contoh macam punca, mengkaji punca, macam kawan awak buat tadi kan, mengkaji punca pencemaran udara, pencemaran air kan, nak kaji punca boleh tanya nanti jawapannya, satu apa puncanya, kurang kesedaran, dua penguatkuasaan kurang. Tapi ini bukan awak listkan, tapi awak tanya kepada dalam temubuat, tanya dalam dalam soal selidik, itu awak boleh listkan. Tapi bila awak tulis macam ni, macam mana awak nak jawab nanti dalam dapatan? Okay. Ini bolehlah mencadangkan penyelesaian dan solusi. So nanti apa cadangan satu, apa cadangan dua, apa cadangan tiga, apa. Okay, ini pun sama, menganalisis hubungan gender. Okay, sebab ni kat sini faktor boleh jadi satu objektif, satu persoalan kajian. Implikasi boleh jadi satu kajian, persoalan kajian. Kaedah pun boleh, kaedah cadangan langkah lah, boleh jadi satu persoalan kajian. Ya, ni bagaimanakah cara untuk mencapai kesamaan gender pun boleh diterimalah. Mencadangkan dasar tertentu. Dasar tu kita tak boleh nak cadangkan lah, langkah lah, mencadangkan langkah
Dia macam complicated sikit lah. Okay. Boleh tak plan apa ni? Plan 6 eh? So plan 6. Boleh. Boleh mungkin awak boleh. Apa tajuk sebenarnya? Kesaksamaan gender di sektor-sektor penting negara. Terbatasnya kuasa kedudukan wanita di sektor-sektor penting negara. Seperti politik. Okay, mungkin mengkaji, boleh jadi apakah faktor penyebatan wanita dalam sektor penting negara, satu. Yang kedua, apakah implikasi penyebatan wanita dalam sektor penting negara. Yang ketiga, apakah cadangan langkah untuk menggalakkan wanita untuk menyertai sektor penting negara, ataupun mungkin awak boleh buat ni apa, mengenal pasti kesan penglibatan wanita dalam implikasi ni, kesan lah. Okay, kesan ni mungkin boleh jadi pro and boleh jadi cons. Itu nampak lah kat situ. Apa yang awak nak kaji. Okay. Kualitatif. So apa kaedahnya? Kaedahnya mungkin awak nak buat apa? Soal selidik ke apa? Okay, soal selidik ni kuantitatif. So kaedah. Kalau awak nak buat soal selidik, dia akan jadi kuantitatif. Okay, so ni reka bentuk. So kaedah tu kena nyatakanlah apa kaedah yang awak nak buat. Okay. Ini pun sama. Ni ikut APS style punya penulisan rujukan lah. Awak boleh tengok dalam artikel-artikel yang awak dah cari. Tengok kat rujukan macam mana penulisan rujukan. Okay, Brana? Okay, Brian. Cukuplah untuk dapat makan lebih. Nampak pandemik ejaan ni, betulkanlah. Impak dan implikasi. Impak dan implikasi ni saya rasa sama ni, sinonim kan? Dia boleh pilih satu je lah. Ni pun boleh improve lagi lah ni. Nanti bila saya akan tengok balik bila dah selesai kajian ni. Ni pun template ni ikut yang kawan-kawan awak yang saya dah share lah. Okay. Alamak, oleh sini nak baca. Inilah citation. Saya nak masuk inilah. So saya tahu. Okay, apa yang awak ambil daripada sini. Okay lah ni. Ini apa? Pendahuluan. Ini tak masalah. Ini saya rasa ini boleh jadi penyataan masalah. Pendahuluan awak kena cari ayat lain. Okay, saya rasa kan isu awak kalau lagi menarik kalau awak cover isu ni, endemik ni. Tahap kesediaan masyarakat untuk menjalani fasa endemik. Itu mungkin boleh jadi tajuk. Okay, sebabnya kalau pandemik ni macam dah biasa kan, dah banyaklah kajian tentang pandemik. Kalau dalam endemik kita dah baru 25 hari kan lalui fasa endemik ni, so buat kajian tentang endemik. Okay, mungkin kat sini boleh jadi apakah sejauh mereka yang masih bersedia untuk menghadapi zaman tahap kesediaan rakyat untuk menghadapi zaman endemik. Okay, ini boleh jadi. Okay, boleh nombor dua ni. Apakah konsep konsep okay, awak punya ni awak nak kerja impak.
Okey. Yang ni boleh jadi satu, yang ni dua, yang ketiga impak lah. Apa ni, apakah impak apa eh? Kesan, kesan apa? Mana plan nak, plan tujuh? Bantu saya. Awak nak kaji apa sebenarnya ni? Awak kata nak kaji impak tapi dalam awak punya objektif ni ni kesan? Okey boleh. Tapi kena tally lah dengan persoalan teratas. Okey, mengelepasi kesan pelaksanaan. Mengelepasi kesan pelaksanaan mengelepasi kesan kelonggaran tu, kelonggaran SOP di fasa endemik. Bolehlah jadi untuk yang ketiga awak ni. Mengenal apakah kesan pelonggaran SOP pada zaman endemik. Macam itulah. So ni kena tally yang ni dengan yang bawah ni. Okay. So kepentingan kajian tu dalam dalam kajian penuh kena ada lah nanti. Tapi untuk proposal tak perlu. Metrologi. So mereka bentuknya apa? Kuali ke kuanti? So awak nak guna analisis dokumen dengan survey. Okay, soal seridik. Okay. Dan rujukanlah. Rujukannya mana? Listkanlah. Okay, saya nak dalam jadual je. So ada beberapa grup yang tak dengar lah apa yang saya nak. Okay. Macam ni je, senang. Okay, so proposal grup 8. Grup 7. Ke dah. Okay kan line saya kan? Baru okay madam. Apa dia? Okay madam. Okay madam. Okay. So grup 8 yang terakhir. Okay grup 8 ada, kena ada cover lah, cover untuk proposal awak. Okay. Wujudkan roga dalam perkahwinan. Saya tak nak dalam artikel jurnal dan tesis. Kalau blog spot saya tak nak. Apakah tindakan yang akan dikenakan pada pelaku kes bagi mereka perkara yang masih berlaku walaupun sudah berkena pasangan? Faktor kesan, cara mengatasilah. Okay, yang pertama, apakah faktor? So, mengenal pasti faktor. Yang kedua, apakah kesan? Mengenal pasti kesan, mengkaji kesan. Yang ketiga, apakah langkah lah untuk mengatasi isu ni? Mencarangkan langkah yang terbaik untuk mengatasi isu ni. Nanti detailkan lah isu apa semua tu. So, kualitatif apa? Kaedah apa yang awak nak gunakan? So, kenapa nak guna kaedah apa? Mana aku pelan-pelan, ada tak? Boleh dengar tak? Yang lain boleh dengar tak? Dengar ada. Saya risau kalau senyap macam ni. Takut lain tak. Dengar madam. Okay. So pelan-pelan nanti nyatakanlah kaedah apa yang awak buat, yang awak pilih yang menyebabkan awak jadi kaedah kualitatif, yang menjadi method kualitatif ni. Okay, so rujukan kena detailkan lah ikut APA style, listkan. Okay, kelas 8. Okay, itu saja untuk proposal awak, saya review so boleh improve lah. Okay, so bila awak dah submit yang final, maksudnya awak dah boleh start lah untuk kajian penuh awak nanti. Okay, mungkin bermula lepas raya lah kan, nanti untuk kelas
minggu depan kita tak ada, kita tak ada kelas sebab cuti mid-sem dan cuti raya. So minggu lepas tu lah kita akan jumpa dan awak boleh start lah untuk kajian penuh, awak report penuh. Okay, so saya rasa itu sajalah untuk hari ni. So awak ada beberapa task lah yang kena buat. Okay, yang pertama yang Padlet topik 3 tadi selesaikan, siapa yang belum submit. Mana tadi? Ni siapa yang belum hantar kena hantar lah. Okay, ada ramai dah hantar, Alhamdulillah. Okay, yang kedua adalah proposal, update proposal awak ni, improve untuk dapatkan markah lebih lah. Okay, dan submit paling lambat hari Khamis ni sebelum awak balik cuti kan, balik kampung. Okay, yang ketiga, untuk siapa yang belum submit tugasan minggu lepas, topik 4 tu submit segera lah. Okay, hari ni juga sebabnya itu attendance untuk minggu lepas. Okay. Dan lagi satu, siapa yang share device tu, listkanlah dekat WhatsApp group. Siapa yang share device tu, tulis nama awak. Okay, itu sajalah untuk hari ni. Terima kasih atas kerjasama dan perhatian semua. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat hari raya. Salam. Selamat datang. Thank you puan. Thank you madam. Terima kasih. Terima kasih.